Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ni King CDT nak test motor Chris ni. Test top speed dia. Spec standard lah. Sebelum kita modify. Okey, ini video kita sebelum kita modify. Kita tengok top speed dia naik berapa. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe, kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir. Allahu Akbar. Jangan lupa nyalakan locengnya. Okey, kita pandang kiri kanan dulu. Kan, sebelum kita nak naik atas jalan, jangan main redah lah. Bahaya, akan langgang, apa pun tak dapat. Okay, jadi kita starting dulu slow-slow. Kita naik sikit-sikit. Okey, so standard kan. Biasa kalau motor kawan-kawan kan, biasa berapa top speed naik? Boleh komen kat bawah. Masa motor standard tu, komen je kat bawah, jangan malu-malu pas tu. Ok kan, top speed naik 100 lebih. Ok tu, main dulu. Ok tu, pakcik boleh tahan je. Wah, slow motion. Hati-hati di jalan raya. Ini kawasan ni, kawasan sebelah kanan ni, sebelah kanan King CDT adalah bangunan ataupun institusi pengajian UiTM lah. Kalau siapa yang belajar kat sini, boleh komen kat bawah sekali. Tu nampak tu yang sebelah, UiTM. Hijau dah, sekejap hijau. Dandan hijau. Boleh jalan terus kan. Kalau kat traffic light ni, pastikan sahabat-sahabat semua pandang lampu kat atas tu. Kalau rasa tak lepas, dah merah lah, berhenti lah. Kalau hijau baru jalan. Kenapa kadang semua orang kejar masa kan. Jadi apabila kita lampu merah, kita pergi langgar. Yang lain pun nak cepat, yang hijau dia dah kuning kan, nak cepat. Tu yang berlanggar, ayo langgar. Ada yang patah kaki kena strike. Bukan main bowling lah strike. Naik motor pun kena strike atas pilot. Jadi bahaya. Jadi pastikan sahabat-sahabat semua menunggang motor sekian dalam keadaan yang cermat lah. Main angin pun pastikan jarak tu kena ukur. Kalau dekat kan, melanggar orang, buat-buat orang tu break, habis kan, insan. Jadi pastikan sahabat-sahabat semua hati-hatilah. Sekarang ni King CDT nak bawa sahabat-sahabat semua tengok pejabat pos laju Jengka Pahang. Kita tengok belah kanan ni, belah kiri. Pejabat tu duduk belah kiri. Nak push barang sikit, barang customer. Setakat ni pos yang King CDT guna, setakat ni pos laju dengan JNT lah. Sebab yang famous kat sini adalah pos laju dengan JNT. Kira Sabah Sarawak dalam Malaysia. Luar negara senang nak post kan. Ramai juga orang hari ni. Okay, kita parking tempat motor. Okay, inilah pejabat pos laju Jengka Pahang. Okey, jadi setakat ini sajalah perkongsian King CDT. Berjumpa lagi di video yang akan datang. Jangan lupa solat dan baca Al-Quran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.